sekejap. Wahai kasih, tunggulah sampai hujan redu. Mari ku dendam, jangan mengenang orang jauh. Assalamualaikum, hai. Kita jumpa lagi di episod yang ke 20. Kali ini kita akan belajar kenal apa itu kod ketujuh ataupun 7 code. Alright, stay tuned. Pada lesson yang lepas kita belajar triad, boleh hasilkan code minor dan code major daripada triad, 1, 3, 5. So triad tu terhasil dari family code. Okay, kali ni kita belajar macam mana code 7 code yang terhasil daripada family code. Dia sama macam triad juga, cuma dia tambah code ketujuh dalam family code. Okay, code 7 ni ada, dia macam minor major juga. Dia ada minor 7, major 7, dominant 7. Dia lebih tu lah, yang selalu digunakan. Ada juga macam diminished 7, minor 7, flat 5, macam tu pun ada. So kalau dalam kelas ni kita akan belajar bagaimana nak dapatkan kod minor 7, major 7 dan dominant 7. Right. Seperti yang mana tahu, triad campur 7 dalam family kod tu terhasil kod 7. Kod 7. So kita mula dengan minor 7. Bagaimana dapat minor 7. So okay, contoh kita ambil A minor punya skill. Family dia A, B, C, D, E, F, G. Okay, A, B, C, D, E, F, G. So dia punya triad dia A, C, E kan, A, C, E kan. So tambah note ketujuh dia G. So A, C, E, G. Itulah kod A minor 7. Alright, A minor 7. A minor 7. Ni E minor. Bisa kan E 7? Bisa dengan dia. Sama juga dengan ni E minor 7. Ni E minor. E minor 7. Alright. So untuk B pula, B minor pula, dia punya family code dia apa? Dia punya family code dia B, C, D, E, F sharp dan G, A. So dia punya triad dia, triad dia ialah B, triad dia ialah B, D, F sharp. So tambah lagi note ketujuh dia ialah apa tadi? A kan? Apa tadi? A kan? Note ketujuh dia ialah A. So dia punya B minus 7, kita dapat B, D, F sharp dan A. Alright. Untuk B minus 7 pula, thank you.
major 7 pula, eh, kita ambil contoh C major 7, eh, macam dah dapatkan C major 7 tu. Kita gunakan macam ni, skill kami ikut dia C, D, E, F, G, A, B. Okay, so track dia ialah C, H, C, E, G. Alright, C, E, G. So tambah dengan note ke 7 dia B kan, ni C, E, G, B. So dia punya C major 7, C, E, G, B. Alright. Okay, untuk C major 7 pula, eh, ni C major 7, ni C major, eh, keluar. Kalau saya makan ni, kita angkat je tu ini major tu kan. Satu lagi, dalam sini, eh, ni C, C major 7, eh, ataupun ni sini, eh, sini C major kan. Kalau C major 7, dia keluar kat sini, tengah ni. C major 7, eh. Okay, yeah. Kita try G major pula, eh. G major, G punya skill dia G, A, B, C, G, A, B, C, D, E, F sharp. Alright, F sharp, eh, F sharp, F sharp nombor 7 dia. So kita dapat G major 7. Try dia G, G, B, D, campur dengan F sharp tadi, eh, 7. So jadi dapat G major 7. Alright. Okay, untuk untuk G major 7, eh, kok low dia sini. Ni ni kok G kan. Kira belakang sikit ni G major 7, eh. Ha, ni G major kan. 7 kan ni. Ha. Kan. Lagi G major, ni G major kan. So kita 7 kan dia, G major 7, kita tak 2 kat tengah ni. G major 7, eh. Tergi kat fret ke 10. 10, eh, 10. Okey sini. Ha, ni G major 7. Kalau kat sini B, dia gerak kat sini B. G major 7, G major 7. Alright, tu G major 7, eh. So kita dah dapat minor, kita dah dapat minor dengan major 7. So satu lagi dominant, eh, dominant. Dominant ni dia daripada major juga. So satu lagi ialah dominant 7, eh. Kita ambil daripada major, major 7. Okay, ditukar jadi pada, ini kami daripada kod major, tukar jadi major, major dominant 7, eh. Jadi dah kita dapat, tadi kita dapat daripada kod major tu, kita dapat G, contoh C, C major 7. So sekarang kita nak tukar jadi C 7. C 7 tu kod dominant lah, dia beza major, tulis major 7 dengan C 7. C major 7, C 7, beza, eh. Alright, okay. Dia sama juga, dia triad campur dengan note ketujuh, macam dengan major juga, major 7 juga. Triad campur note ketujuh, tapi note ketujuh dia flat kan, maksudnya dia undur ke belakang. Right, kalau major note ketujuh dalam scale tu ada F, dia flat kan F tu ke belakang satu. Kalau ada C, dia ke belakang jadi B, eh, note ketujuh dia. So itu namanya dominant 7, eh. Alright, contoh kita ambil C, C dominant 7, eh. So dalam ciri kasarnya C 7, eh. Okay, skill C macam biasa C, B, C, B, E, F, G, A, B, eh. So note ketujuh dia B, kan. So kita flatkan B dia apa? Undurkan belakang. Jadi B flat lah kan, B flat ataupun A sharp, eh. So kita ambil dia ni B flat, B flat. So triad campur B flat, triad C, E, G. Okay,
C, E, G campur dengan B flat. So itu jadi dominant. Alright. C7 ya, C7 ya. Begini. Dah dapat C7 C5 dan C7 Kita try G major G7 pula G7 G5 dan C7. So G sama juga dia punya try daripada scale dia ialah G B D kan? G B D G B D dia punya note ketujuh dia dalam scale F sharp. So F sharp bodoh belakang jadi F. So G, B, D, F. Itu G7. Kalau kita depan, kita tak undur belakang, jadi G major 7. Kalau undur ke belakang, dia jadi G7. Macam C ya tadi kan? Macam C, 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 C7 tadi. Kalau kita tak flat kan, kan? Kalau kita tak flat, kita ambil B. Kita tak B flat kan, dia jadi C major 7. Tak jadi G, C7. Dia dah flatkan note ke tujuh ke belakang tu, jadi C7 dominant eh. Alright, G7 sini eh. Kau luar dah ni, ni G kan. G7, sini G7. Sini pun boleh buat G7 eh. G kan. Contoh lagu yang guna, itu contoh lagu yang guna nak guna chord 7 eh. Alright, kita jumpa lagi episod akan datang. Kita belajar jazz, main jazz eh. Kita belajar jazz sikit eh. Contoh lah eh, macam ni eh. Sorry, contoh macam ni eh. Yeah.